Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan Pengusi Tetap Datuk Masyidul Am Datuk Tuan Guru Presiden Timbalan Naib, Naib Presiden Dan seluruh pimpinan PAS dan para perwakilan Saya ada Tiga tanggungjawab Pada diri saya Datuk uh, Pengusi Tetap Satu uh, kaitan dengan Pengurusi Rujanah Lewal Parlimen Kemudian pengurusi hal ehwal berkaitan dengan penapisan usul dan yang ketiganya ialah sebagai pengurusi lujenah penerangan. Jadi uh, 8 minit, 24 minit lah. Apa ha? saya ada tiga tanggungjawab. Saya nak jawab dulu berkaitan dengan parlimen. Berkaitan dengan uh, ada cadangan uh, daripada usul tadi dan memang saya sendiri kami dalam uh, jatuh kuasa penapis usul menerima usul itu untuk membolehkan satu pembaharuan agar dapat dilakukan. Dia tak boleh duduk di bawah Lujina Al ewal Parlimen dan Dun. Kerana dia duduk di bawah Lujina Al ewal Parlimen dan Dun, yang pengurusi dia ialah ahli parlimen ataupun adun. Jadi macam mana dia nak pantau diri dia? Ha? Macam mana dia nak pantau pantau diri dia? Dia mesti badan ini dia bukan daripada wakil rakyat. Dia bukan daripada wakil rakyat Daripada pelbagai uh, latar belakang Profesional, aktivis, ulama dan sebagainya Tapi dia mereka, mereka ni bukan bukan wakil rakyat Supaya mereka bebas untuk Memantau Walau setinggi mana pun wakil rakyat Itu kedudukan dia, jawatan dia Dia kena pantau dari segi sejauh mana Prestasi sama ada Melihat di parlimen, di don Ataupun di peringkat kawasan Lujenah luar parlimen hanya boleh Menguruskan tentang pengurusan ahli-ahli parlimen dalam sidang sidang parlimen tetapi kita nak kata uh, semuanya baik yang tu tak wajarlah untuk kami nak kata kami baik ha? mestilah ada pihak lain yang nak kata kami baik ataupun tidak tidak baik ha, jadi sebab itu saya harap uh, dia boleh ditubuhkan uh, satu badan yang bebas untuk membuat satu pemantauan terhadap ahli-ahli parlimen yang kedua saya juga mengharapkan bahawa pas kawasan-kawasan dapat uh, menguruskan wakil-wakil rakyat mereka supaya wakil-wakil rakyat itu tidak terpisah dengan dengan pihak kawasan. Saya dapat makluman bahawa ada juga wakil-wakil rakyat ni sama ada ahli parlimen ataupun adun yang kadang-kadang dia buat program bersendirian tanpa membabitkan pihak kawasan. Itu tak boleh. Sebab bila nak cari pilihan raya kita kena bergantung kepada pas kawasan jadi pas kawasan mesti ada hubungan yang lebih mesra antara pas kawasan dengan adun dengan dengan wakil rakyat supaya apapun program yang dibuat oleh wakil rakyat mesti membabitkan pimpinan daripada pas kawasan dewan-dewan di peringkat pas kawasan kita tak boleh buat bersendirian yang akhirnya menjarakkan kita akhirnya timur dah komplain macam-macam yang tak boleh dikendalikan dan akhirnya bila mari pilihan raya akan datang berapa pula tak puas hati terhadap wakil rakyat, calon yang bertanding balik, di, diberikan ta, apa nama, tanggungjawab untuk bertani semula, akan ada protes daripada pelbagai pihak jadi saya harap uh, PAH Kawasan dan PAH Negeri akan dapat menguruskan dan ahli parlimen ataupun adun itu sendiri yang mesti ada sifat rendah diri untuk bersama dengan pimpinan PAH Kawasan dan sebagainya insyaAllah kemudian kemudian uh, Tuan pengurusi uh, tetap Berkaitan dengan usul tadi yang berkaitan usul Mursi Kes pembunuhan uh, Mursi uh, Kami sudah pun di peringkat parlimen kita telah membawa usul Ke ke speaker ke parlimen uh, Usul itu dibawa oleh ahli parlimen Tumpat Datuk Kamarudin Jaapar Tapi usul itu ditolak uh, Usul itu ditolak Memang uh, mereka ada dia punya syarat-syarat penuhi syarat Memang selalunya bila usul dibawa oleh ahli parlimen ni Ada saja alasan sama ada tak tidak memenuhi syarat dan sebagainya untuk mereka mengelak daripada untuk nak di nak di, di, dibahaskan. Jadi begitu juga dengan usul yang berkaitan dengan isu ranghia dibawa oleh yang berhormat Dr Maria daripada kota raja juga di, ditolak oleh oleh parlimen. Jadi kita telah menjalankan peranan kita bukan sahaja untuk membawa satu-satu usul daripada setiap isu itu tetapi juga kita membawa di dalam perbahasan-perbahasan yang lebih besar sama ada dalam RMK sebelah ataupun dalam bajet ataupun ucapan ucapan titah. Secara umumnya bagi saya bahawa setiap ahli parlimen itu telah pun menjalankan tanggungjawab apabila kita menguruskan pembahagian tugas dan juga masa waktu untuk mereka membahaskan segala perbahasan ini bertanggungjawab kepada mereka, terpulanglah kepada penilaian ahli-ahli dan penyokong-penyokong dan orang ramai tetapi sudah tentu agak sukar macam disebut oleh yang berhormat Ustaz Darih tadi ini, nak suruh wakil rakyat duduk daripada pukul 10 pagi sampai pukul 4 pagi 4.30 pagi ada satu sidang pukul 10 pagi sampai pukul 4.30 pagi iaitu berkaitan dengan kota. Oh Akta hasutan Sampai pukul 4.30 setengah pagi Tuan-tuan fikir tengok Macam mana kita nak duduk Dari pukul 10 pagi Sampai pukul 4 setengah pagi Saya sendiri Sementara nak turun Nak luluh itu Pergi tidur kat klinik Takkan nak tidur dalam Dalam tempat meja tu Orang kami Orang kami dengan Jadi Masa tu bukan masa bersidang Masa tidur Mesti kita Kita mengantuk Jadi kalau duduk di situ Saya tidur di situ Orang kami ambil gambar, Orang maki saya pula Jadi saya pergi tidur dekat klinik Doktor kena sakit Tak sakit mengantuk jadi tuan-tuan harus faham maknanya kadang-kadang kita ada mempunyai komitmen awal yang tidak menjangka bahawa apa yang akan berlaku di peringkat sidang parlimen yang menyebabkan kadang-kadang bila berlaku undian kita tak ada dalam dalam dewan. Jadi ini seharusnya tuan-tuan dapat memberikan kemaafan kepada wakil-wakil rakyat kita sama ada ahli parlimen, ahli dewan negara ataupun ahli dewan undangan undangan negeri insya-Allah. Yang ketiganya ialah berkaitan dengan sekali lagi saya nak sebut berkaitan dengan usul. Tadi ramai orang pangkit mempersoalkan usul berkaitan dengan memutuskan hubungan dengan DAP. Saya nak sebut bahawa memang saya sendiri asalnya kami dalam mesyuarat di dalam kawasan usul ini menerima usul yang dibuat oleh tumpat. Pas kawasan tumpat. Usul tumpat itu sebagai satu ayatnya. Itu memperkukuhkan pakatan rakyat. pas kami olah menjadikan satu ayat. Bila saya bawa dalam mesyuarat khas yang dipengerusikan oleh presiden dan semua pakat sebahagian besarnya hadir, saya kata saya melihat bahawa usul memperkukuh pakatan rakyat ini pun sudah tidak sesuai untuk dibawa ke dalam muktamar. Sebab saya kata bila timbul usul yang dibawa oleh dewan ulama. Usul dibawa oleh dewan ulama itu saya menganggap dari segi persepsi saya sudah mempengaruhi Odin, iaitu untuk putuskan hubungan dengan DAP. Kalau bawa usul mempukuhkan pakatan rakyat, tiba-tiba perwakilan pula dipengaruhi oleh usul ulama ini, maka saya kata ini akan memberikan implikasi yang sangat tidak baik dari sudut politik hubungan kita dan sebagainya. Lalu berlakulah apa? perbincangan. Ustaz Karudin Takiri pun ada. Berlaku perbincangan dan sebagainya. Saya kata bahawa implikasi, saya kata kalau bawa ke dalam muktamar, dia akan berikan implikasi buruk. Saya sebelah saya ialah naik presiden baru Suruh Jaya Selangor. Saya tanya saya masih memikirkan tentang Selangor. Ha? Datuk Wi. Betul. Eh? Saya saya tanya dia. Saya masih ingat tentang kepentingan PAS di Selangor. Saya kata berapa ramai ahli PAS yang berada dalam struktur kerajaan negeri daripada speaker sampai JKK sampai Jatuh Kuasa Masjid. Dia kata berapa ribu? Lima? Lima ribu orang. Lima ribu orang. Implikasi dah saya kata, buruk ni. Kalau berlaku pemisahan. Sebab walaupun itu memutuskan hubungan dengan DAP, tetapi kita tidak tahu bagaimana keadaan akan berlaku antara DAP dengan keadilan. Dan ini memungkinkan kepada kita juga akan terpaksa hilang kedudukan dalam dalam kerajaan. Saya kata, kalau Esko, wakil rakyat, tak apa ada pencin. JKK pun ada pencin. Ha? JKK ada pencin tak di Selangor? Tak ada. Semua. Ha, JKK tak ada pencin. Lima ribu orang akan. Jangan kuasa masjid, siap usah, siap usah jikir. Saya bukan fikir soal kebulur. Ha? Kebulur, kebulur. Orang kena kata, bukan soal fikir kebulur. Tentang elau dan sebagainya. Tapi fikir dari segi, peluang kita yang sangat luas. Dari sudut dakwah dan juga siasat. Jadi, bincang akhirnya, setuju untuk bawa dibahas. Dengan digabungkan usul dengan Dewan Dewan Ulama. Usul tumpat itu digabung. Sebab dia tak lari. Yang ulama juga memperkukuhkan pakatan rakyat tanpa tanpa ni AP. Yang tumpat ialah memperkukuhkan pakatan rakyat. Jadi tak lari ialah. Pakatan rakyat mesti diperkukuhkan. Akhirnya setuju untuk dibahayakan. Tapi atas perkiraan-perkiraan itu semalam saya dipanggil untuk pastikan supaya usul itu dijadikan tanpa tanpa bahas. Kerana ini masalah-masalah tapi saya rasa bahawa implikasi dia memang memang buruklah. Tambah pula dengan ucapan wakil ulama semalam. Hebat. Nak selak jubah penat lutut dengan siku ni main tomoy ni. Hebat dia daripada ketua pemuda. Dia cabar ketua pemuda semalam. Dia kata jangan sampai ulama lebih lebih laju daripada pemuda. Nampak-nampak ni. ah Ulama ni lebih-lebih laju daripada pemuda. Main tomoy lah dengan DAP. Ha. Jadi ini implikasi dia apabila kita berkata-kata dengan perkataan-perkataan yang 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 boleh menyebabkan keadaan menjadi kusut. Sebab itu perkataan kita itu harus dijaga. Perkataan-perkataan kita ayat-ayat itu sebab benar ni dia boleh menimbulkan ketakutan, dia boleh menimbulkan kebencian. Yang akhirnya akan kesannya Pulau Pinang, kesannya Selangor, rakan-rakan saya ini Tuan-tuan harus harus faham. Ha? Maknanya kita harus memikirkan tentang implikasi. Untuk berkata-kata mesti melihat kepada implikasi. Apa akan jadi? Macam cerita anak darah muda. Umur 19 tahun. Mak nak bagi kahwin dengan orang umur 70. Ha? Orang umur 70. Tunang lah. Nak minang. Hak 70 tu laki mati. Bini mati. Anak-anak ajak duduk sekali pun dia tak mau. Habak-habak kata ayah nak nikah lain lah. Ha, ah, ah, segak selalu. Ah, okey. Kira bagi. Mai pula hak budak umur 19 tahun ni dia pi mana tu? Kawan-kawan dia kata hang nikahlah dengan orang, orang umur 70 lebih ni. Hmm, tak lagi dia dapat menyakit jantung, hang kerja dah apa? Semenit gitu. Ah, ha? Semenit gitu. Ai eh, pasal saya tiga kena serangan jantung. Kena serangan, serangan, serangan jantung. Dia pun tak tahu serangan jantung. Budak-budak umur 19. Balik tanya mak dia. Kata, serangan jantung tu macam mana? Kebijaksanaan mak ni berkata-kata untuk pastikan anak kahwin dengan orang tua. Dia kata, dia, dia tak jawab apa dia serangan jantung tu. Dia kata, kalau lelaki hang tidur dengan hang, dia ramai tek hang, okey. Tapi kalau dia masuk-masuk bilik, dia tengok hang pakai baju tidur, dia ramai tek dia sendiri belah kiri. Lepas tu hang gerak mak dengan pak. Orang jantan ramai tek belah kiri daripada jantung lah. Jadi dia tak habak kata penyakit jantung Dia kata hanggak mak dengan pak Sebab kalau dia habak kata penyakit jantung Penyakit jantung tu boleh bawa mati hang jadi janda hmm, Pakai tak jadi kahwin lah Mak dah ambil cengkram lah Jadi perkataan kita itu harus uh, Boleh menimbulkan ketakutan ataupun keben kebencian Jadi saya mengharapkan bahawa dalam hal ini Harus uh, dilihat uh, kembali tentang Bagaimana hubungan kita dalam Dalam pakatan rakyat ini Tapi saya serahlah kepada uh, Kepimpinan uh, baru ini Dan Akhir sekali uh, Datuk Pengurusi Datuk uh, yang bawa Bayar pengurusi tetap Berkaitan dengan Lujunah penerangan uh, Lujunah penerangan Ialah berkaitan dengan uh, Ada setengah orang mengatakan bahawa uh, Kenapa kita takut untuk bercakap Soal Islam Soal pelaksanaan Hudud dan sebagainya Lujunah penerangan bebas Buka, ha nak bercakap apa? Bercakaplah apa? Ha nak bercakap soal hudud, soal enigma. Tetapi seharusnya kita ada cara kaedah percakapan, perbahasan, suasana setempat yang harus dilihat keperluan dan sebagainya. Saya kata begini. Jangan sampai akhirnya kadang-kadang di kalangan kita ini ada ambil pendekatan-pendekatan begini, akhirnya kita timbul fitrah mengatakan bahawa mereka ini menolak menolak hudud. Nah, saya sendiri menjadi sasaran antara orang yang menolak hudud dan jadi ketulih di AP. Ketului tu ketului Datuk, Datuk. Yang sudah apa faham ketului. Bahasa Kedah tua, Barwa. Jadi ini maknanya kita, kita, menganggap bahawa oh orang itu tak mau, tak mau hudud Ini saya kata satu benda yang salah. Kita tidak pernah bertelingkah di peringkat pas pusat bahawa Hudud adalah satu yang wajib. Tak boleh tuduh orang tu tak mau hudud Eh jadi kafir. Oh. Saya nak mengingat balik tuan-tuan. Saya mesti ingat. Datuk Presiden pun ingat. Allah Irham Tan Sri Ustaz Azizan. Waktu kami mula-mula lepas diberikan tanggungjawab untuk memerintah Kedah. Dalam Dewan, Tok Haji Fazil Muhammad Nur. Datuk Presiden pun hadir. Ustaz Azizan selalu mengungut. Dia kata apa? Orang pahit main jumpa aku bila kita naik menang, bila nak buat udut. Tuan-tuan boleh bayangkan macam mana dia punya body language dah. Eh, bila nak buat udut? Orang lain bertanya aku apa projek, apa projek nak buat yang kami boleh tumpang sampai makan. Dia beletiak, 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 beletiak. Dari segi wakil. Siapa berani kata tangsi Sri Ustaz Azizan tolak udut? Dia tak tolak udut. Datuk Seri Presiden datang ke Kedah untuk meredakan keadaan ini. Kerana ini yang jadi. Jadi meredakan keadaan ini, Datuk Seri Presiden kata, jangan sampai samakan Kedah dengan Kelantan. Siapa berani kata Datuk Presiden liberal? Datuk Presiden tuan guru kita dan Allahyarham Tan Ustaz Zidan dia faham fake wakil, fake reality. Apa dia? Kedah tak sama dengan Kelantan. Realiti politiknya, kemenangan kita tak sama. Bukan mereka tolak wudud. Macam tu juga dalam hal kita, dalam soal pelaksanaan enakmen jenayah syariah ah dua Kelantan ini, pertikaian ialah macam mana cara untuk kita nak pastikan benda tu boleh dilaksanakan sama ada nak bina 355 ini dibawa oleh kita ataupun dibawa oleh pihak kerajaan itu sahaja pertikaian jadi saya harap jangan ada persepsi-persepsi yang begini dan kita harus memahami terlebih dahulu segala persoalan-persoalan ini untuk memastikan supaya tidak timbul yang berkaitan dengan fitnah terhadap mana-mana pimpinan dan sebagainya jadi akhir Uh, Musi tetap Saya nak ucapkan ribuan terima kasih Kepada pimpinan Kepada Yang berhormat Datuk Seri Tuan Guru Presiden Yang uh, telah memberikan tanggungjawab Kepada saya untuk menerajui Lujurah penerangan Saya ucapkan terima kasih Pada rakan-rakan yang uh, lama Yang baru Yang uh, telah memberikan kerjasama yang baik Dan kepada ketua-ketua penerangan Negeri-negeri dan juga kepada Ketua penerangan kawasan dan dewan-dewan yang telah pun memberikan kerjasama yang sangat baik sepanjang saya menunaikan tanggungjawab sebagai ketua ketua penerangan dan uh, soal kalah saya bisa kalah Tidak apa cuba saya duduk sembang dengan Salihudin hang nak buat apa lepas ni saya kata hang makan pagi-pagi keluar makan nasi kabu di tudok kau Mat Sabu pula, saya kata, Mat, Hang, oh, 40 tahun dah? Hmm, dia kata, Kak, 40 tahun. 40 tahun dapat membawa isu dan imej pas secara yang lebih baik. Terima kasih kamu semua. Jai. Terima kasih semua. Yani dan semua. Semua. daripada harakah yang telah banyak membantu saya sepanjang kerjaya saya sebagai Ketua Penerangan. Terima kasih semua kepada kamu semua. Terima kasih kepada seluruh perwakilan dan kepada pimpinan. Moga-moga Allah merahmati dan memberkati kita semua. InsyaAllah istiqamah sehingga kemenangan. Wallahu'alam. Wabillahi taufiq walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.